Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi ke dapur Ibu Rita. Oke, hari ini Ibu nak masak nasi ayam kampung. Oke, bahan yang kita perlukan 6 ulas bawang putih, 8 ulas bawang merah kecil ya, halia 2 inci. Oke, bahan-bahan kita blend dulu ya. Oke, kat sini ada butter, ada beras yang Ibu dah toast. Oke, ayam, ini ayam kampung kita dah cuci bersih. Oke, mula-mula kita rebus ayam untuk air nasi. Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my first. Air rebusan ayam dah menggelegak. Oke, air rebusan ni kita ketepikan dulu sebab kita nak menumis butter dan bawang putih, bawang merah, halia yang kita blend tadi untuk masak nasi. Oke, kita start menumis dengan masukkan butter sedikit, bawang putih, bawang merah, halia yang kita blend tadi ya. Ini untuk nasi. Oke, bila bahan-bahan dah sebati semua, masa ni kita tuang ke dalam beras yang kita tuas tadi. Oke, lepas tu kita letak air rebusan ayam. Oke, untuk air rebusan ayam ni, untuk menyukat nasi, supaya masak nasi dengan lebih cantik. Kalau ibu, satu cawan nasi, satu cawan beras, kesamaan dengan satu cawan setengah air. Oke, bila bahan-bahan dah sebati di dalam beras kita ni, bolehlah kita masak. Okey, sekarang kita start menumis untuk buat sup. Okey, kita tumis 4 sekawan. Masukkan bawang putih, bawang merah, halia yang kita blend tadi. Ini untuk buat sup ya. Masa ni dalam sup, masih ada ayam yang kita tak kuangkan lagi. Kita boleh terus rebus bersama dengan bahan-bahan yang kita tumis ya. Okey, bila bahan-bahan dah garing, okay, cantik kan? Okay, terus tuang ke dalam sup yang kita rebus ayam tadi ya. Okay, bila bahan-bahan semua kita dah tuang ke dalam sup, masa ni kita letak sup pati ayam. Oh,
Bila air dah menggelegak, bahan-bahan dasbati kita tuangkan ayam. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Okay, sup kita dah ready. Masa ni kita boleh letak sayur carrot, okay, kentang untuk menambah rasa yang sedap. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want. Okay, sup kita dah hampir masak. Kita akan Okay, sup kita dah masak. Sekarang kita buat ayam untuk kita grill. Kat sini ada kecap manis, kecap pekat dan sos tiram. Okay, bila semua bahan dah sebati, kita gaul rata dan kita biarkan sekejap untuk kita grill. Okay, sekarang kita buat sos cili. Kita blend cili api dalam 7 ulas, cili besar dalam 8 ulas. Bila semua bahan dah blend, kita tuang terus ke dalam kuali hitam. Masa ni kita dah boleh buat garam, perasa, gula, cuka. Cuka ni ikut dalam 4 sudu besar ya. For you, girl, I swear I do the worst. Sekarang kita start grill ayam. Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Okay, bila ayam semua kita dah keluarkan dari sos kicap tadi. Okay, sos tu kita jangan buang. Kita campur dengan sedikit air sup untuk jadikan sos kicap kita. Bakar dalam suhu 200 selama 15 minit. Alhamdulillah, nasi ayam kita dah masak dan sedia dinikmati. Memang sedap, rugi tak mencuri. Jangan lupa like, subscribe, share dan komen ya. Thank you for watching. Bye. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, I don't pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim.